Hai guys, bertemu kembali dengan Mami Zia. Hari ini Mami Zia nak kongsi sesuatu. Sebenarnya Mami Zia ni ejen Fefet. Tadi postman hantar barang Mami Zia. Mami Zia lama dah tak buat promosi dekat Facebook, dekat mana-mana lah. Mami Zia hanya fokus dekat customer tetap Mami Zia sahaja. Tapi hari ini Mami Zia pertama kali kongsi Mami Zia ejen Fefet. Dan kalau ada yang berminat tu, boleh cari Mami Zia. Sayang kalau saya punya apa tu? Apa nama dia? Apa nama dia? Saya pun lupa guys. Apa nama dia? Tanya-tanya. Sayang kalau kita punya ID tu trimit, kita punya ID tu, sayang kita punya ID tu akan mati nanti. Macam tu. Jadi Mami Zia teruskan je sebab Mami Zia pun pengguna Studio Fefet. Satu family Mami Zia memang tak pernah tinggal Fefet semenjak Mami Zia jual Fefet. Memang apa tu nama dia? Memang tak putus-putus lah Mami Zia dan family Mami Zia guna Fefet. Tada! Dan Mami Zia akan COD yang customer tetap Mami Zia yang hari itu dah booking. Jadi nanti Mami Zia hantar. Yang warna pink ni siri premium yang memang sesuai untuk lelaki dan perempuan. Kanak-kanak pun boleh guna juga. Kalau badan katang-katang semua memang sesuai lah sebab dia ada terangin sikit. Dan yang ni pula kuning ni scrub. Scrub ni seminggu 3 kali dia pakai. Itu paling kerap tau. Jangan pakai hari-hari sebab dia lama pun dah sekrat. Tak boleh pakai selalu lah. Kalau yang ada jerawat tu apa-apa lah, memang sesuai pakai. Apa ni? Dan Mami Zia ada terima apa tu? Cek dekat inbox AB. Tak silap saya nama sis tu Lin ataupun Erin eh, kalau tak silap saya. Dia suruh saya buat review makeup apa Mami Zia pakai. Jadi nanti akan Mami Zia akan buat ya. Okay. Yang ni limit. Yang ni Mami Zia memang pakai. Sebab kalau Mami Zia buat konten, makan, pergi jalan-jalan, makan-makan, memang Mami Zia akan pakai ni sebab dia memang tahan guys. Kalau kau makan, kau buat konten, kau pakai mask, dia memang tak hilang punya limit. Mami Zia memang pakai ni. Kalau dekat rumah, Mami Zia pakai yang biasa sahaja. Mami Zia pakai yang biasa-biasa je. Tak ada mahal pun Mami Zia pakai. Nanti Mami Zia buat, okay? Kalau Mami Zia ada masa macam ni lah, Mami Zia akan buat review makeup apa Mami Zia pakai. Tapi Mami Zia macam korang je, biasa-biasa je. Okay guys, kalau ada minat, cari Mami Zia dekat Facebook eh. Mami Zia tak boleh bagi nombor dekat sini. Okay guys, jangan lupa like, comment and subscribe Mami Zia. Bye bye.